Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi semua kepada staf sokongan dan juga mungkin ada juga lecturer pun. So sesi hari ini adalah sesi untuk kita lihat macam mana spektrum berfungsi dan bagaimana sistem-sistem lain di UM berinterlink ataupun berhubung dengan spektrum. Bersama kita ada Umu, person yang very important dekat EDEC yang menguruskan hal ehwal training kepada, especially pada staff lah. Kita ada Felinda juga terlibat dalam training dan juga perkara-perkara berkaitan dengan admin di EDEC. Dan kita ada Puan Tana, who is the expert of the ni spectrum punya, dia punya background lah, dia punya technical part yang set up the spectrum and then manage all the problems related to spectrum. More on technical part lah. Puan Tana ni daripada PTM. Okay, saya Dr. Muhammad Yazid daripada bekas apa ni e-learning di EDEC, e-learning unit, head of e-learning unit di EDEC. Sekarang dalam sabbatical tapi tak apalah, diminta untuk buat training ni. Dan saya dari Departemen Kejuruteraan Bayi Perubatan, Jabatan Kejuruteraan Bayi Perubatan. Okey, saya nampak list daripada yang berdaftar ni ada dalam 20 orang, tak silap. Dan 11 orang memang dah ada akses kepada spektrum. Ramai jugalah yang dah familiar dengan spektrum. Dan dalam 9 orang tak ada akses ke spektrum. Jadi sebab itulah tadi saya ada minta umur dan juga Puan Tana masukkan kepada yang tak ada akses lagi, supaya nanti kita boleh sama-sama lihat ni spektrum lah. Okey. Saya buka slide. Sekejap ya. Slide ni. So, V2. Let me share the screen that consists of the slide. Let me share it again. Yang tadi tak ada slide now. It is the one. Boleh nampak kan screen? Tapi sekarang masih blank lah. Let me turn on the slideshow. Okay. Navigating spectrum. Saya difahamkan tujuan training hari ini adalah untuk pendedahan lah kepada yang memang tak ada langsung ni kefahaman berkaitan dengan spektrum ni. Kita nak dedahkan kepada support staff bagaimana sistem yang digunakan oleh lecturer dan pensyarah, bagaimana difungsi supaya semua apa ni kaki tangan dalam UM tahu apa yang berlaku pada apa ni pada teaching learning activities lah. So sebab itulah kita buat training ni, dan juga mungkin kebanyakan daripada kita akan menerima komplain ataupun aduan ataupun pertanyaan berkaitan spektrum dan juga perkara-perkara yang terkait lah. Contohnya macam tak ada khusus di spektrum lah, tak boleh akses, khusus hilang dan sebagainya. So kita nak cuba terangkan macam mana spektrum berfungsi dan dekat mana yang kita perlu apa ni perlu tackle supaya masalah tu dapat diselesaikan. Ini kita punya outline lah untuk sesi hari ini. Saya akan mulakan dengan dia punya background. What is spectrum? Apa dia spectrum? Dan kemudian terangkan bagaimana spectrum ni dia link dengan other platform. Contohnya Maya, Citech dan sebagainya. Next, use of UM Help Desk to overcome ataupun to help our staff dan juga to help our lecturer
bantu kita punya pensyarah dan juga student kalau dia orang menghadapi masalah. Dan last sekali Q&A. Along the way, feel free to apa ni tanya soalan lah. Kalau ada soalan, just type dekat chat tu. I believe all of you boleh access the chat area. Okay. And then I will try to respond or maybe upon Tana ataupun EdEx team boleh bantu address the question yang ditanyakan di chat area. Okay. Spectrum adalah learning management platform yang UM pakai lah. Dia ada banyak learning management platform, tapi di UM kita pakai we call it Spectrum, yang mana dia adalah berdasarkan Moodle platform. Kebanyakan universiti terkemuka di dunia menggunakannya. Dia adalah open source platform yang mana Moodle platform ni dibangunkan oleh community yang put dia punya effort in teaching and learning. Okay. Di UM kita start guna Spectrum ni semenjak 2015. Kita ada version 1, version 2. Sekarang ni kita pakai version 3. Spectrum apa ni, Moodle version 3. Kita rebrand, kita panggil dia Spectrum. Kalau nak tahu apa Spectrum punya apa ni, the real the full sentence of this Spectrum ni, short form ni, boleh pergi ke website Spectrum and then tengok perkataan di bawah tu. Itu adalah perkataan penuh bagi Spectrum. Okay, next. Jadi dalam Spectrum tu dia ada banyak apa ni modul ataupun banyak fungsi-fungsi yang boleh membantu pensyarah dan juga pelajar menjalankan teaching and learning activity. Jadi sebagai contoh untuk reading materials, lecturer ataupun instructor boleh upload file lecture note dan sebagainya ke platform ni. Jadi tak perlu email, tak perlu share drive dan sebagainya. So semua ada dekat platform ni. Setiap pensyarah yang mengajar subjek tertentu akan dapat kursus yang berkaitan di Spectrum lah. Maknanya bila dia login guna UM ID. Sekarang ni kita pakai 365 punya ID. Tapi di Spectrum dia akan just dia punya interface tu pengguna hanya masukkan dia punya apa ni yang perkataan depan tu lah, dia punya UM ID. Contohnya saya MYAZ kan, myaz@um.edu.my, saya masukkan MYAZ saja. Dan password yang ni lah yang biasa kita guna untuk UM ni, and then akan masuk ke page. Dan bila masuk page tu kita akan nampak lecturer ataupun instructor akan nampak lah kursus-kursus yang di-assign oleh jabatan. Dan mereka boleh upload reading material. Mereka boleh record attendance. Mereka boleh, ada soalan ke? Sorry Dr. Yazid. I just nak tambah saja. Untuk yang login tadi, Dr. mention kita masukkan username kan Dr.? Sekarang selepas untuk login ke Spectrum tadi. Aha. Sekarang kita kena guna 365, maksudnya username @365.um.edu.my. Kena full ya, bukan depan saja. Kena full doktor. Okay. So untuk student sama username UML yang depan tu @siswa365.um.edu.my. Okay. So kena masukkan full doktor. Okay. Terima kasih Puan Tana. So baru ni kita ada perubahan, kita menggunakan 365 punya account. Jadi di Spectrum pun kita dah start gunakan 365. Sebab tu yang Puan Tana terangkan tadi, untuk masuk kena perlu masukkan tu lah. Saya rasa saya ada slide untuk itu. Nanti saya tunjukkan apa yang dimasukkan tu.
Learning activity termasuk kuis, group discussion dan sebagainya. Dan juga kita ada assessment. Maknanya student akan boleh hantar mereka punya assignment, tugasan ke platform ni secara individu ataupun secara berkumpulan. Dan di situ juga boleh ada macam plagiarism check. Di Spectrum kita boleh buat macam tu juga. So, platform ni sangat-sangat berguna dan selain daripada itu, dia akan menjadi seperti macam file khusus lah. Banyak aktiviti dan juga apa ni, teaching material diletakkan di sana. Saya dipahamkan mungkin pada masa akan datang, kita dah tak ada file khusus. Kita gunakan platform ni saja. Tapi tunggu ni lah pengumuman daripada TNCA. Untuk student ini yang dimasukkan Puan Tana tadi, student login, dia perlu masukkan dia punya ID at siswa mail. Untuk staff macam ni lah, UM ID dan juga 365.um.edu.my. Beza dia, kita ada 365 tu. Yang depan dan belakang ni sama saja. Nanti kita akan cuba apa ni, try run. Each of us boleh experience how to login to the platform kepada yang belum pernah lah. Kepada yang dah biasa tak ada masalah lah. Dan untuk mobile apps dan juga iOS, kita ada Moodle apps yang boleh di-download dari Google Store dan juga daripada iOS punya store, apps Apple Store. Dan dia boleh download daripada situ dan juga boleh login guna ID seperti yang digunakan di komputer lah. Dan student boleh lihat resources dan aktiviti di sana. Okay. Ini dia punya appearance, how the, ini dia punya apps. Di UM Touch ni dah akan ada ni lah, dia punya icon di situ. Seperti yang saya cakap tadi, boleh download daripada Google Store ataupun App Store untuk iOS. Ini dia punya icon lah. Ada topi tu dan M. Dan why Moodle? Sebab kita punya platform ni berdasarkan Moodle. Spectrum is rebrand of Moodle. Dia punya nama. Dan sebagainya. Saya rasa lepas ni, yang slide ni saya akan share lah. Nanti boleh rujuk balik lah. Okay, navigating ke Spectrum. Okay, sekarang saya minta kepada yang join, mungkin kalau dia join pakai komputer boleh buka on mobile, buka website Spectrum. Kepada yang join on mobile boleh buka di komputer. So, simply go to Spectrum. I believe Puan Tana has added the all participant punya punya details. At least you have one course enrolled. Puan Tana, kita enroll sebagai instructor kan, supaya mereka boleh lihat instructor punya page. Belum doktor, ada seorang lagi saya tengah register tapi okay. Belum add them into yang khusus TLG tadi, belum lagi, tengah buat lagi doktor. Okay, kalau tengah buat saya skip ini dulu. Okay. Kita pergi ke sini, Spectrum link to other platform. Kat sini saya nak terangkan yang Spectrum ni sebenarnya dapat data daripada platform lain. Dia bukan stand alone punya database. Dari segi siapa pelajar, siapa kursus punya, kod kursus, instructor, kumpulan pelajar dan sebagainya. Ya, semua tu adalah di apa ni, di fetch ataupun diambil daripada sistem maya. Jadi di setiap PTJ akan ada seorang pegawai yang pegawai ataupun inilah staff yang bertanggungjawab memberikan data kepada PTM yang in charge on maya. Di situ akan adalah siapa pensyarah dia, siapa kursus, apa kursus dia, dan juga I think student tak ada kot. At least ada kursus. Puan Anak boleh elaborate sikit yang ni.
Ya, doktor. So, macam ni, actually data yang lecturer siapa ajar khusus apa tu, faculty admin yang in charge akan communicate dengan SKP, staff di SKP. Okay. So, SKP yang akan masukkan maklumat tu ke dalam maya. Okay. So, full-time lecturer ke ataupun part-time lecturer, mungkin ada lecturer yang dah berhenti lepas tu masuk sebagai part-timer ataupun memang part-timer, semua perlu dimasukkan di dalam maya. Baru spektrum secara automatik lah, sebab kami ada skrip. So dia akan secara automatik setiap malam cron tu akan berjalan lah untuk tarik khusus yang dia offer semester tu, pensyarah yang mengajar khusus tersebut dan juga student yang berdaftar untuk ambil khusus tersebut. So maklumat ini saja yang akan ditarik daripada maya. Lagi satu, kalau khusus contoh, contohlah SIO 1001 contoh. So katakan 2020 khusus tu di offer di semester 1. So semester 2 khusus tu tak di offer. So apa PTM akan buat? Kita akan hidekan khusus tu. Maksudnya khusus tu ada, cuma kita akan hidekan. So the following year bila khusus tu di offer lagi, kami cuma reappearkan balik. Kita showkan balik. So maksudnya khusus dia sama saja. Kita tak create another khusus. So just nak bagi tahu sebab kadang lecturer selepas ambil alih untuk yang semester baru ni mungkin ada yang tak update lagi dalam tu. So student contact, dia kata dia nampak khusus yang lama, dia tak nampak yang current khusus. Actually tempat dia sama saja. Lecturer yang belum update dalam dia tu. So itu proses dia lah. Maksudnya daripada yang technical side, daripada kami, kami cuma update 3 perkara saja. Khusus tu hide or show, maksudnya kita akan showkan kalau dia offer, dengan kita akan tukar description lah. Maksudnya kalau dia 2022 stroke 2023 semester 1, itu description saja, tak ada apa. Respond to apa ni, sesi lah kan? Betul doktor. So sesi dengan semester kami update description saja. Kemudian kita akan tarik lecturer yang mengajar khusus tu dengan participan, dengan grup dia sekali lah, grup participan tu sekali. So itu saja kami buat. Yang content kami tak touch. Okay, SKP tadi kan? SKP tadi doktor. SKP yang akan masukkan data tu. Kalau lecturer memang tak ada dalam maya, so memang cron tak boleh tarik lah. I have to make sure SKP dah masukkan maklumat tu. Baru lecturer akan nampak. Okay, terima kasih. Terima kasih atas pencerahan. Jadi PTM ni dia buat kerja siang malam tau. Malam pukul 12 tu dia akan fetch dia punya apa ni, data daripada SKP punya yang dah dimasukkan oleh SKP supaya di spectrum ada data yang terbaru lah, updated. Jadi kalau tiba-tiba apa ni student drop ke apa ataupun unregistered, definitely dekat maya, sorry, dekat di spectrum akan reflected jugalah. Akan tak ada khusus tu. Kecuali kalau ada certain arrangement, boleh communicate dengan ADEC ataupun dengan PTM untuk kita buat untuk special case lah. Pada kebiasaannya memang akan jadi macam tu lah. Update pada setiap malam. Okay, di platform spectrum juga ada link untuk student buat C-test. Dan juga kita boleh lihat blended learning report, dan juga ada link untuk khusus-khusus yang terdahulu. PTM juga akan buat macam archive lah, maknanya khusus-khusus yang semester yang lepas dia akan di-archive, dia akan disimpan pada platform archive. Jadi untuk tujuan accreditation ataupun sebagainya, pensyarah boleh rujuk ke apa ni, platform archive. Hanya apa ni, hanya perlu pilih apa ni, semester yang berkaitan, semester lalu yang berkaitan, dan juga masukkan username and password, dan lecturer ataupun instructor boleh lihat apa ni, khusus-khusus yang sebelum ni, material dan juga participant daripada student yang sebelum ni. Dan juga kita ada, sebab COVID baru ni, kita ada spectrum exam. Mungkin
spectrum exam akan digunakan untuk kes-kes yang yang perlukan apa ni online exam. Nanti kita bila kita dah masuk ke apa ni hands on, nanti kita boleh lihat macam mana apa ni untuk access all this link lah. Puan Tana, bila dah siap nanti bagi tahu eh. Ya, doktor. Masukkan Sikit lagi, doktor. Sikit lagi, okey. Jadi common problem ataupun common issue khusus biasanya sebab khusus tak appeal lah. Apa berlaku? Problem macam tak ada apa ni, student tak complete dia punya registration, apa ni, pensyarah tak ada account lagi. Semua tu akan hanya dapat diketahui oleh pengguna bila mereka menggunakan platform Spectrum. Sebab Spectrum adalah macam end interface yang deal dengan staff dan juga pelajar. Staff akademik dan juga pelajar, instructor dan juga pelajar. Jadi bila problem boleh nampak kat situ lah. So apa berlaku, mereka ingat ini problem di Spectrum. Sebenarnya tak, dia mungkin kebanyakannya, majority, I think more than 70% adalah disebabkan oleh source data tadi, di Maya tadi tak ada. Maknanya student katakan, untuk instructor lah, saya bagikan kepada dua case instructor. Might be due to account not yet created. Kalau contohnya staff baru ataupun staff yang sementara, kalau mereka tak ada account di UM, maknanya macam 365 account tu, memang dia orang tak boleh nak access platform. So kena settlekan ini dulu, baru mereka boleh nak access the platform. Dan juga kalau nama dia tak dimasukkan, katakan pentadbir di PTJ terlepas pandang nama instruktor tersebut, memang instruktor tu takkan dapat lihat dia punya kursus di Spectrum lah. Sebab tu peranan pentadbir di PTJ tu sangat penting supaya masalah ini dapat diselesaikan. Dan kalau perasan, all the apa ni, the issue will be forward back to the PTJ sebab apa ni, maklumat ni tak lengkap. On student side, most of the problem is because of the registration lah. Dia tak complete registration. The student must activate enrollment status tu in Maya before the deadline. Kalau dia tak buat yang ni, memang takkan appear. Dan untuk kepada instructor dan juga student yang dia dah settlekan, kata dia punya dah create account, nama pun dah ada, registration, yang ini tak di update immediately. Dia akan update after 24 hours macam Puan Tana maklumkan tadi. Every night Spectrum akan ada cron punya macam script lah. Dia akan tarik data daripada sistem Maya. Maknanya lepas 24 jam baru student ataupun pensyarah boleh lihat dia punya kursus lah. Selepas dia complete dia punya apa ni, dia punya account creation, registration completed. Untuk atasi masalah tu, kita ada fetch from Maya. So untuk kes-kes yang saya sebutkan tadi, katakan dia baru saja lepas resolve the problem yang menyebabkan dia orang tak boleh access Spectrum tu. Tapi dia tak nak tunggu 24 jam sebab kelas dah bermula kan. So apa yang student boleh buat, mereka boleh guna fungsi ni lah, fetch from Maya. Yang ini kalau login to Spectrum page, dekat landing page yang awal-awal tu akan ada dia punya description how to dan juga detail manual macam mana nak buat fetch from Maya. Yang ini untuk apa-apa isu yang berkaitan dengan tak ada akses ke Spectrum, hilang kursus, tak boleh login dan sebagainya, instruktor ataupun pelajar boleh login, ataupun instruktor ataupun pelajar boleh masukkan komplain di UM Helpdesk lah. Cuma lagi untuk partisipan hari ni kebanyakan adalah pentadbir kan.
Kalau komplain tu datang kepada kita, kita kena tahu macam mana nak deal dengan komplain tu lah. Jadi kalau kita faham dia punya sistem spektrum, how it work, so kita boleh dapat atasi lah masalah ni. Untuk ini saya akan minta apa ni, Puan Umu untuk terangkan sedikit untuk macam mana nak buat UM Help Desk dan juga how to escalate complaint. Mungkin Puan Umu boleh share screen, Puan Umu. Platform Help Desk ni semua pun dah familiar. Sekejap saya buka. Dr. Yassin, nak saya tunjuk skrin ke? Yang penting dia bila lodge complaint tu kena betul-betul pilih kategori, dia punya produk dan juga receiver. Kalau tak, memang problem tu tak dapat diselesaikan dengan segeralah sebab dia channel kat tempat lain. Puan Tana, saya unshare skrin eh. Boleh, Doktor. Eh, Puan Tana pula. Umur. Itulah. Okay. Puan Tana dah siap ke yang tadi? Masih? Dah, Doktor. I dah registerkan. Kalau siapa-siapa partisipan belum nampak yang khusus DLG itu, boleh maklumkan kepada saya lah melalui chat. Okay. Saya check. Sementara kita tunggu Umur buka skrin, saya akan lihat chat juga. Ni tak ada soalan. Okay, ini page UM Help Desk. So Umur boleh terangkan sedikit macam mana. Pertama ada dua lah. Satu macam mana nak buat komplain, dan kedua macam mana nak escalate complaint to the right person. Alright, so macam biasa, help desk, then you log in by staff log in. Saya rasa nak lodge complaint ni mungkin semua dah aware. So click new, dan pilihlah kategori yang bersesuaian. Okay, so kalau spectrum, ICT services, dan kita boleh search for spectrum. Okay. Selalunya student dengan staff jika login pada help desk untuk buat komplain tentang spectrum, dia punya receiver ialah faculty. Dan nanti staff in charge dekat faculty yang akan escalatekan ke mana yang sepatutnya lah. Okay. So kalau anda ialah admin help desk di faculty, so screen anda sepatutnya screen yang ni. So ada tiket yang you perlu settlekan ataupun escalatekan kepada someone. Dr. Yazid dengan Puan Tana ada apa-apa nak tambah ke? Tak ada Puan. Cuma dekat faculty, tak pasti siapa yang terima spectrum punya first level complaint ataupun help desk. Staff N ke staff F? Boleh tak siapa-siapa daripada faculty boleh bagi? Tak biasa memang tak boleh direct dengan pihak spectrum di PTM ya. Sekarang kalau masuk help desk, dia akan pergi dekat staff yang dah assign dekat faculty akan terima dulu yang spectrum punya help desk. Betul, betul. So just nak clarify, ADEC actually tak ada authority untuk betulkan apa-apa kat spectrum. So sebab betul, kita hanya beri latihan untuk menggunakan feature dalam spectrum. So kalau ada lecturer tak tahu nak guna certain feature, benda tu boleh di-escalate ke ADAC. Tapi kalau benda tu berkaitan dengan technical or something, should be escalated to PTM lah. Betul lah Puan Tana? Betul Puan. Okay. Dr. Yazid, anything okay. else?
mungkin untuk escalate tu tak ada contoh ya. Sebab dia punya page dia sama macam complain juga ke tadi, sebab dia kan perlu pilih nak escalate ke mana kan. Kalau macam okey, macam dia punya general, dia general idea dia, kalau berkaitan dengan penggunaan spectrum, penggunaan features di spectrum, pergi ke adapt. Kalau berkaitan dengan technical, pergi ke PTM. Maknanya kalau tak ada, tak dapat access, tak ada khusus dan sebagainya, itu adalah ke PTM kan. Kau nampak Puan Tana? Umu? Okay. Sorry, Dr. Yazid. Apa dia? Dia punya escalate punya page. Tak ada eh? Tak ada. Saya tengah mencari. Kalau saya jumpa nanti sebab okay. Apa, dia komplain semua dah tak ada kat sini. Very efficient lah Umu ni. Okay. Saya ada beberapa kan komplain, tapi saya tak pasti screen saya sama tak dengan yang mungkin Puan Tana boleh share? Kejap doktor, I sharekan screen saya. Mungkin boleh nampak lah kot. Macam ni. Sorry, so many days. Biasa macam ni. So, apa saya akan buat? Sebab saya pun mostly macam yang what do you call that? Macam case yang bukan teknikal. Contoh macam ada yang tak nampak profile ke macam tu. So, saya akan escalate juga kepada support team. Sebab kami ada satu support team yang memang handle Maya spectrum semua sekali lah. Maksudnya contoh kalau lecturer kata khusus tak nampak dekat spectrum, whereas memang lecturer tu yang mengajar. So saya akan minta sebab kan support team kita boleh access dua-dua, spectrum boleh access, Maya boleh access. So saya akan minta cross check lah memang dalam Maya tu data dah ada. So kalau data dah ada sepatutnya nampak dekat spectrum. So yang fetch from Maya tadi, tadi Dr. Yazid mention student boleh fetch kan. Contoh dia dah buat pendaftaran dekat Maya tapi dekat spectrum tak nampak lah. Kalau dia nak immediately nampak, dia boleh guna fetch from Maya. Untuk lecturer pun sama, kalau tak nampak khusus, lecturer pun boleh fetch from Maya juga. Sama juga dekat tempat yang sama, fetch from Maya. Kalau yang tu adalah khusus semester, boleh choose semester kemudian perform sync. So lecture pun akan nampak. Tapi have to make sure dekat Maya tu dah ada lah. So itu so, sekarang sistem penggal pun boleh juga eh? Yang sistem penggal juris kami dah buat doktor. Juris dah buat. Cuma dental dah buat. Tapi dental belum ready lagi. Data dalam Maya tak ada lagi. So yang itu kena further discussion sebab staff yang kita discuss dulu Puan Fairuz dah tak ada. So kena discuss balik dengan staff baru lah. Sebab masa yang kan ada per rotation staff N. So Puan Fairuz dah tak ada dekat sini. So kena discuss semula dengan staff baru. So juris tak ada. So kalau student juris boleh guna juga juris punya fetch from Maya tu. Ni ada dia soalan lain daripada sebab daripada Reza ni. So need to tunggu 24 jam kalau dah ada. Macam Puan Tana cakap tadi lah, boleh guna fetch from Maya. Nanti saya tunjukkan dia punya macam mana nak guna fetch from Maya tu. Okay, so yang help desk ni biasa kita terima macam ni kan. So biasa kita nampak ada tiket. So apa saya akan buat, saya akan escalate. So escalate dekat sini dia kan banyak kan. So saya akan type je. Dekat sini saya akan type spectrum. So saya akan terus nampak lah spectrum dekat sini. So spectrum, so terus akan keluar list of nama yang staff yang provide support. So contoh penuaan. Jadi mereka boleh pilih salah satu ya? Ya, semua boleh. Okay. Daripada list ni semua boleh support lah. Nama saya pun ada. So contoh. So, saya akan explain. Biasa saya macam ni sajalah. So they will contact me. So I hope faculty punya screen pun sama lah. So biasa kadang bila kita terima, kita tak tahu escalate pada siapa. So type je dekat situ spectrum, nanti list of nama akan keluar. Ini yang berkaitan ada dengan spectrum lah ya. Ini yang berkaitan dengan spectrum. Hari ni spectrum saja kan doktor. So itu sajalah untuk yang okay, help desk. Terima kasih. Untuk yang help desk.
Cuma dekat, nak mohon dekat faculty, so bila terima, kadang lecturer tak nampak khusus kan. Please make sure dekat SKP memang dah daftar dalam maya lah. Kalau sebab I believe faculty admin pun boleh access maya. Just check saja memang lecturer tu dah di-assign. Sebab kadang datang kepada kami, lecturer tak nampak. So bila kami sign dalam maya, memang lecturer tak ada lagi untuk khusus tersebut. Jadi so, PTM boleh kena pergi balik ke fakulti jugalah kan? Betul. So kami akan escalate semula kepada fakulti admin, minta kontak SKP masukkan. Ataupun kami akan escalate kepada AASD lah, SKP untuk masukkan nama pensyarah. So itu yang kami buat lah. So untuk student pun sama, kadang student macam ni proses dia. So bila semester baru start, JTM akan preparekan spektrum untuk semester baru. So itu yang selalu kami shutdown one day, two days untuk preparation for the new semester. So kami akan tarik macam tadi saya beritahu tadi, khusus yang di offer semester tu, pensyarah dan juga pelajar. Pelajar yang kami tarik, beginning of the semester, semua status kami tarik lah. Whether dia ready to enroll ke active ke, kami akan tarik. Biasakan kita dah ada tarik pendaftaran, akhir pendaftaran. Contoh macam yang kali ni punya semester, 20 hari bulan Oktober adalah hari terakhir untuk pendaftaran. So kalau hari terakhir, saya dah set dalam skrip, selepas hari terakhir pendaftaran tu, dia akan tarik student AK saja, maksudnya student aktif saja. So itu yang sekarang minggu ni ada banyak helpdesk juga sebab student dia tak complete dia punya pendaftaran. Dia sepatutnya ada 4C, complete. So biasanya student akan miss yang last step tu. Dia miss yang last step ataupun bayaran dia tak settle ke apa ke. So kemudian dia akan contact faculty, dia akan contact SKP untuk buka balik sistem untuk dia buat pengesahan. So yang itu kena make sure lah sebab selepas tarikh tu sekarang dalam spektrum boleh masuk yang student aktif saja. Student RE khusus dia dah tak nampak. Mungkin minggu lalu dia nampak sebab I bagi dia masuk semua. Minggu ni dia dah tak nampak. Sebab yang tu dah hari terakhir pendaftaran lah. So itu yang mungkin dekat faculty pun terima banyak helpdesk juga. Student kata last week saya nampak, tiba-tiba minggu ni khusus saya semua hilang. So itu reason dia. Okay. Mungkin saya boleh add sebab PTM buat macam tu supaya student ni dia tak boleh shock sendiri. Dia buat, dia attend kelas sampai hujung and then at the end dia tak boleh masuk exam sebab dia tak complete registration. That's why step ni penting supaya student aware at the beginning lagi yang dia orang ni belum complete registration ataupun belum complete the payment and dan sebagainya. Kan Puan Tana kan? Betul doktor. So biasa biasa student kalau PTPT yang lambat ke apa ke dia kan adalah steps dia. Memang mungkin dia jadi C juga tapi later on dia settle ke apa ke yang tu ada proses dia. Tapi ada some student memang dia tak perasan dia tak complete lagi dia punya yang last gitu. Nah, yeah, last registration tu. So end up-nya khusus akan drop. Just nak remind student awal-awal dia boleh masuk dia RE tapi bila khusus drop dia tak jadi aktif. Tapi masa dia RE tu ready to enroll tu dia dah ada attendance. Attendance memang kan hilang. Itu sebab I tak boleh nak selamatkan lah. So attendance memang akan hilang. Tapi macam assignment ke apa ke dia dah submit masa dia RE, yang itu bila dia masuk balik assignment semua ada. Kalau dia ada buat quiz ke apa ke, quiz pun akan ada. Cuma attendance tak ada. Kalau dia pernah buat group choice, tak ada juga. So dua benda ni akan hilang lah. Walaupun dia masuk balik, dia tak ada attendance dia. Okay, group choice dan juga attendance pada yang terdrop subjek kan? Terdrop, okay. Betul doktor. Sebab dia RE sebelum ni, kemudian dia attend kelas. Contoh dia dah attend two classes, dia dah ada attendance dia. So bila dia tapi tak dia jadi complete. Tak complete. Yeah. Kemudian 21 hari bulan Oktober tu, dia dah ditendang keluar daripada spektrum. Contoh lepas tu dia dah settlekan dia punya pendaftaran, kemudian dia masuk balik, attendance lama memang takkan ada. Jadi dia punya implication dia, dia punya attendance hilang dan juga group selection ya, group selection pun hilang. Group choice dia. Group choice. Yang itu kalau student dia masukkan dalam helpdesk,
lecturer yang boleh bantu. Sebab I tak ada record whether student tu attend class ke tak, tapi mungkin lecturer ada buat so, recording. Lecturer boleh manually record the attendance semula lah. Betul, betul. So the one have to go back to lecturer. Memang JTMC ni tak boleh tolong. Okay, terima kasih Puan Tana untuk pencerahan tu. Ada soalan lagi tak berkaitan dengan perkara ni? Okay, pada yang ada soalan boleh apa ni continue type on the meeting chat tu lah. Okay, sekarang kita pergi ke let me refer to the slide. Mana slide ni? Okay. So this one done. Q&A nanti kemudian. Fresh from Maya product. Oh yang ni saya lupa highlight tadi. Any changes okay, macam Yazid. Ya? Yeah? Dr. Yazid tak share screen. Uh-huh. Oh sorry, sorry. Mana ni? Share now. Alright. Sekarang nampak kan? Alright, saya lupa nak highlight yang ni. Any changes must be made in Maya lah. Adapt macam Puan Umu highlight tadi, adapt memang tak boleh nak apa ni edit yang tu. Macam nak edit siapa yang enroll to the course dan sebagainya. So sekarang kita pergi ke navigating to the spectrum. Okay, pergi ke sini. Let's begin with the front page. Okay, pada siapa yang boleh access ke browser, boleh pergi ke spectrum.um.edu.my. Okay, sebelum kita login, kita tengok apa yang ada dekat sini. Tadi saya ada mention berkaitan dengan Fetch from Maya information tu kan. So dekat sini PTM ada highlight dekat sini. Okay, saya boleh zoom in. Yang ini announcement ni memang student pun nampak. Siapa-siapa yang masuk spectrum landing page ni akan nampak lah. Maknanya after kita type spectrum.um.edu.my ni, dia akan pergi ke sini. So ni student diingatkan untuk complete dia punya registration. Pastikan dia punya kursus kekal lah di sepanjang semester di spectrum. Kalau tidak macam Puan Tana maksud, mention tadi, selepas deadline tu cron job akan jalan, maknanya skrip akan jalan dan dia akan update kepada yang belum confirm registration tu akan ditendang keluar. Dan bila ditendang keluar tu, dia punya group choice dan juga attendance akan hilang. Dan of course kursus pun akan tak nampak lah. Student tak nampak kursus. Dan di sini ada mention lah bila nak guna Fetch from Maya ni dan bagaimana. Dekat sini ada link ni kan, boleh klik and then daripada situ ada manual. Kalau saya klik kat sini, ini detail manual macam mana nak guna dia. So yang kita datang ke sini kemudian setelah itu kita pergi login. Lain-lain apa kan? Ini kalau ada recent announcement akan appear dekat sini. Yang tengah ni biasanya yang penting-penting lah, announcement yang penting. Responders mungkin tak sekarang. Dan bawah ni pun kita ada site announcement yang agak lama lah ni. Okay, let's go to the login. Saya yakin semua dah boleh login sekarang. Semua pun dah ada account dan juga dah enroll as instructor at least one course lah. Termasukkan your ID at 365.um.edu.my then sign in. Password adalah password email. Doktor nak tambah lagi satu. Boleh. Silakan. Untuk yang student baru, kalau siapa-siapa yang register siswa mail,
Dia perlu tunggu dalam setengah jam lah, maksimum setengah jam untuk dia sync ke 365. Dia tak boleh immediately log in into Spectrum. Setengah jam eh? Okay. Maksimum doktor. Dia usually faster lah dalam mungkin dalam 10 minutes dah ni, tapi kita kata maksimum setengah jam lah untuk dia sync. So kalau student dia lupa password sebelum exam ke apa ke, have to be careful lah, sebab kalau dia tukar password dia tak boleh immediately masuk ke Spectrum juga. Sebab so, dia bukan automatically exam, kena go to admin kan? Ha, sebab dia, sebab sync ke AD tu dia lambat sikit doktor. Wah, untuk yang 365 tu. So student dia sepatutnya dah prepare lah, maksudnya dia kena buat benda tu awal lah. Tak ada last minute dia tukar password kemudian dia complain dia tak boleh masuk Spectrum. So it will take some time untuk sync. Itu just nak beritahu lah, takut nanti tak tahu kenapa student tak boleh masuk selepas tukar password. Yang tu nak kena ingatkan student ke tu? Yeah. Okay, noted. Maknanya student tak boleh simply change the password dan dan expect dia boleh guna new password tu immediately lah. Yeah, dia have to give some time lah dalam usually 5-10 minutes dia boleh try, tapi maximum half an hour lah, maximum. 10 to half an hour. Okay, bila dah login ke Spectrum, akan masuk page ni lah. Ini dah login kan? Kenapa nampak macam ni ya? Okay, let me refresh ni. Okay, tak apa. Okay. This is burger button yang sebelah sini. Bila turn on this burger button, akan nampak inilah icon tepi ni. Menu tepi ni. So, apa yang ada tepi ni adalah kursus-kursus yang di-assign kepada pensyarah ataupun kepada pelajar lah. So, tadi dari untuk hari ni kita perspektif as instructor. Ini akan kita nampak lah. Kalau sebagai student, mungkin boleh try kat sini. Switch role. I believe semua pun ada fungsi ni lah. Boleh switch role sebagai student. Ini adalah page yang student nampak. Lagi sama, khusus-khusus yang student enroll dan juga dia punya lain-lain lah, dashboard dan kalender. So, saya pergi ke pensyarah semula. Return to normal role. Cara nak tukar role tu dekat sini lah. Pergi dekat nama kat atas kanan tu. Switch role. Supaya kita boleh tengok macam mana pensyarah punya appearance, macam mana student punya, dia punya apa ni, look lah. Okay. Cuma lagi mungkin kalau as student tu kita tak nampak semua lah, sebab kita hanya lihat apa yang kita enroll lah. Okay. Sebelah sini yang Fetch from Maya tadi kan, dia ada kat bawah ni, Fetch from Maya. Jadi again, login, masuk, pergi kat sini, pergi kat burger button on the top left tu, click on that and then scroll all the way down, ada Fetch from Maya sini. So, kalau ada, and then dia pilih lah semester yang terlibat dan follow instruction yang seperti yang di PTM dah buat ni. Fetch from Maya, lepas tu pilih semester and then click select and then perform sync. And then it will immediately, I believe it will immediately appear. I mean the course yang dia dah register tu akan appear lah. Okay, kalau tak appear maknanya dia punya Maya, data di Maya tu masih belum ada. Kalau data dah ada, tak nampak juga, and then masuk helpdesk. Okay, lain-lain. Okay, katakan apa lagi ya? Okay, atas ni. Ini kalau kita nak jump to a specific course, kita boleh klik kat sini and then kita boleh search course ataupun boleh browse daripada list ni. Ini the whole university lah.
ada khusus-khusus yang kalau kita enroll kita boleh masuk dan lihat dalam. Kalau tak, kita boleh lihat daripada luar sajalah. Ini courses, ini Spectrum exam. Dia akan linkkan to another version of Spectrum, another server yang run Spectrum exam ni. The reason kita ada separate platform supaya bila exam, kalau Spectrum teaching learning ni heavily being utilized ataupun being used, exam punya sesi tak terganggu lah sebab dia run on separate server. So ini appearance hampir sama juga, login dan dia punya menu hampir sama. Spectrum exam. Okay, dan Spectrum exam, Spectrum report. Ini saya tak pasti sama ada semua boleh access atau tak. Kepada yang boleh access, di Spectrum report ni dia akan tunjukkan blended learning status for the respective PTJ. Mungkin your screen look different compared to mine. But this dashboard will allow pentadbir untuk lihat macam mana attainment of blended learning untuk PTJ tersebut lah. Dan let me go back, iaitu blended learning CITES evaluation ni agak baru. I think starting last semester kalau saya tak silap, student dia punya the way they ni perform CITES evaluation tu, dia akan gunakan link kat sini. Right. Yang ZASPRI ni, yang ini, buat nak ZASPRI ni apa ya? Yang itu untuk yang student boleh guna facility ni untuk print document. Dia ada macam kios lah, dia orang letak dekat certain places. So sebab nak bagi beritahu student yang benda tu available, so dia minta masukkan link tu dekat Spectrum. Ada request. But this kiosk is not maintained by PTM lah kan sebenarnya? Bukan doktor. Outsource lah. Bukan outsource, dia memang recall time mungkin dia vendor dia yang lain. Dia cuma nak sebab student, ramai student tak tahu, so dia letak dekat sini. Alright. And then this one important, archive, khusus-khusus yang sebelum ni akan di archive di sini. Untuk access ke khusus tersebut, kita pilih semester yang terlibat dan proses dia hampir sama macam kita pergi ke Spectrum lah. Contohnya saya pergi ke 2019 ni, 2018-19 semester 2, dan notice kat atas ni dia dah lain. Dia sebenarnya pergi kat server yang lain. Dan kita login macam biasa. Okay, and then kita boleh lihat balik kita punya kursus-kursus sebelum ni. Jadi kalau instructor ataupun pensyarah tanya macam mana nak tengok khusus sebelum ni, kita gunakan akai. Kebanyakan pensyarah sebenarnya dah aware. Mungkin ada few lecturer yang tak aware. Tapi majority of them aware lah about these features. Sekarang masih di atas, let me go out. Ini Spectrum. Okay, sekarang kita pergi ke kursus yang kita enroll. Dashboard. Mungkin kepada yang puan tanah enroll baru tadi, mungkin akan nampak ni lah. Dekat sini akan nampak EdTech Teaching Learning Ground ataupun TLG, dia punya kod. Pergi dekat situ dan dia ada TLG punya kod. This is how the dia punya appearance lah. Jadi fungsi di Spectrum ni untuk lihat ataupun untuk guna fungsi dia kena turn on yang ni, turn edit on.
Contohnya paling banyak pensyarah akan gunakan adalah upload resources lah, upload file. Sangat mudah, hanya perlu drag and drop. Maknanya kalau ada file, contohnya ada file, contoh saya ada file kat sini, saya nak upload dekat sini, so saya just drag and drop saja, dan dia pergi situ upload, dia pergi kat sini. Saya akan delete, saya tak pakai yang tu. Untuk lihat ke semua, sebelum tu layout yang digunakan by default adalah layout by apa nama dia, tak, saya refer kat sini dulu. Di setting. Ini cost format. By default, I think topic format. Maknanya dia akan nampak, kalau yang kosong tu akan nampak topik 1, topik 2, topik 3 and sampai 14 lah. Jadi lecturer boleh boleh play around with this. Macam contoh saya buat flexible section format. Untuk pergi balik ke front page tu, pergi just click on the course code ni. Dan pergi balik ke depan tu. Okay. Sebentar tadi saya ada explain about macam mana nak upload file. The full list of features yang ada, kita boleh tengok kat sini. Kat sini. Ini adalah features-features yang ada lah. Assignment, attendance, book and so on. Yang paling selalu digunakan adalah upload file, file upload, assignment, file upload macam saya tunjuk tadi lah, just drag and drop. Tapi kena pastikan turn edit on tu diaktifkan. Assignment, attendance dan lagi satu quiz lah. Mana quiz ni? Ini. Ini quiz. The beauty about the katakan quiz ni, dia macam katakan soalan objektif, sistem boleh automatically tandakan jawapan tu sama ada betul atau tak berdasarkan format yang diberikan oleh pensyarah tu lah ataupun instructor. Saya nak tahu ada specific part yang nak di zoom in ke? Participant nak tahu supaya kita boleh specific to the part yang ni instructor nak tahu, apa ni participant nak tahu. Ada soalan? Okay, kita lihat attendance kot. Attendance. Ini page ni, Teaching and Learning Ground ni adalah tempat saya buat macam eksperimen ataupun try run lah. That's why nampak page ni macam macam sabuk sikit. Sepatutnya tak sabuk macam ni. Sepatutnya atas ni, paling atas ni, lecturer akan letakkan dia punya announcement. Then followed by attendance. And followed by dia punya general information, course information macam course performa, dia punya teaching schedule, dia punya 14 week punya teaching schedule, and then after that akan ada week 1 punya section, week 2, week 3, week 4 and so on. Kepada yang share khusus, dia boleh guna template, template ni lah. Template ni dia boleh ada macam nested punya configuration. Apa yang saya maksudkan, segmen-segmen ini
boleh dibahagikan kepada, katakan ada empat pencerah, kita boleh buat empat section. Okay, saya maksudkan adalah macam ni, katakan saya ambil subjek ni. Sesuai dengan pilih subjek lain. Sekejap ya. 301 contoh. So, attendance. Then, announcement. Bawah ni kita ada, dia bergantung pada pensyarah lah. Kalau dia nak susun tutorial ke atas ni pun boleh, very flexible. So saya splitkan assignment and project satu section. Kalau perasan kan, yang the line ni adalah satu section, sampai sini satu section, ini quiz satu section. Maknanya kalau kita drag and drop file tadi, kalau kita drag and drop dekat section ni, dia akan appear dekat bawah section ni. Yang ni yang saya cakap topik tadi, topik 1 sampai 14. By default kalau kursus tu baru, dia akan nampak kosong, dan page landing page kursus tersebut hanya akan nampak topik 1 until topik 14. Lepas tu terpulang kepada pensyarah lah macam mana dia nak arrange dia punya content. Dan topik 1, topik 14 tu, kalau ada dua pensyarah, dia boleh buat guna format yang saya gunakan ni. Yang tadi, dia boleh buat versi ni, dia boleh duplicate yang sama. Maknanya, dia boleh ada dua section yang ada week 1 until week 14. Okay. Itu berkaitan dia punya template dan juga macam mana nak upload file, macam mana nak separate the session. Ada soalan ke? Cuba refresh ada tak? Okay. Boleh, kalau ada course sendiri, boleh buka course sendiri. Kalau ada apa-apa soalan berkaitan dengan configuration of the course ataupun macam mana nak guna fungsi-fungsi di Spectrum, boleh tanya dekat chat area tu. Okay. So kita dah explore this section. Okay. Saya lupa nak bagi tahu, bila kita dah masuk kursus, katakan kursus KIB 3.0.1, yang tepi ni dia adalah specific type to the course lah. Okay, saya masukkan yang saya masukkan. Kalau yang mula-mula tadi, bila kita dah login, dia akan pergi dekat page macam ni kan. Page ni. Yang sebelah kiri tu adalah kursus-kursus yang kita didaftarkan. Dan bila kita dah click on that kursus, sekarang saya dah klik kursus ni, menu tepi tu sekarang adalah topik-topik yang ada dalam kursus tersebut. Yang tepi ni, yang burger button ni, tepi ni adalah kursus-kursus, topik-topik dalam kursus tersebut. Up to here lah, yang section ni. Okay, kalau nak tahu siapa yang terlibat untuk kursus tu, pergi dekat participant. Pergi dekat participants, ni kita boleh nampak senarai pelajar kita dan juga senarai instruktor yang terlibat lah. Dan juga kita boleh nampak dia punya group, dan ya, kita boleh nampak dia punya group. Kalau saya pergi kat TLG khusus yang kebanyakan siapa yang baru dapat access tu didaftarkan, dia akan nampak khusus TLG. Group case saya ni, saya kena pergi kat sini. Macam ni.
Nampak bila saya buka TLG ni, sebelah sini adalah topik-topik yang ada dalam ni. Untuk nampak kita punya participant dalam kursus ni, klik dekat participant. Kemudian dia akan senaraikan ke semua participant yang terlibat. Dan kita boleh tengoklah role dalam tu sebagai instructor, co-instructor dan sebagainya. Macam student, student dia tak boleh nak edit content unless kita bagi certain permission lah. Co-instructor dan instructor ni dia punya role dia hampir sama. Dia boleh add and edit content. Mungkin saya boleh zoom in sikit. Dan kita boleh lihat profile apa ni, user ni. Okay, saya pilih satu terindah. Kita boleh lihat dia punya saya tak pasti sama ada your page boleh nampak course detail atau tak, tapi at least boleh nampak dia punya login activity lah. Ini penting untuk kita lihat kita punya student sama ada dia punya active involved dengan Spectrum atau tak. Dia ada report kat sini dan kita boleh tengok all log. So, daripada sini kita boleh lihat dia punya bila starting daripada buka semester sampai end semester, bila student tersebut access kepada Spectrum. All the details of the activities boleh kita view kat sini lah. Ada soalan? Kira student yang pernah ambil kursus semester terdahulu ni pun ada dalam list ni ke? Student yang I'm trying to read the apa ni soalan ni. Oh, yang senarai student tu kan? Hanya student semasa. Hanya student semasa. Untuk lihat student yang sebelum ni kena pergi ke akad. So, saya boleh tunjuk. Kita buka akad sekejap eh. Nak tunjuk benda tu. Harap boleh access. Let me open incognito. Jom saya pergi ke akad. Tekan semester yang lepas. Semester 2, 2021-22 yang ni lah. Then I login. Masukkan username password. Baik, khusus ni. Saya pergi dekat participant ni. Okey, yang ini adalah student pada semester tersebut. Dan bila saya buka semester yang terbaru ni, kita akan ada student yang baru lah, senarai student yang baru. Jadi untuk jawab soalan tu, senarai student akan diupdate berdasarkan apa yang ada dekat Maya untuk semester tu. Termasuk juga instructor lah. Harap saya dah jawab soalan tu. Kita break sekejap boleh? Dalam maybe 10 minutes. Dalam sementara break tu, siapa yang ada, kepada siapa yang ada soalan tu boleh tanya dekat chat. Okay. Maybe can continue now. Ada soalan ni? Kita sambung punya presentation slide tadi. Boleh dengar eh? Boleh. Okay. Getting spectrum.
Saya ingat yang paling penting adalah kat mana kita boleh refer kalau kita nak tahu detail. Okay. Useful resources. EdTech ada buat macam guide dan juga blog yang mana. Jadi Aziz ada share screen ke? Oh, tak ada yang. Macam dah share tadi. Okay, terima kasih. Okay, boleh nampak eh? Okay. Mungkin kalau saya terang banyak-banyak pun hari ini tak semuanya boleh apa ni di apa ni boleh dapat lah. Jadi saya providekan useful resources untuk buat rujukan. Kalau perlukan apa ni, more details on how to use Spectrum and specific module, boleh rujuk dekat useful link ni lah. Yang pertama, kita ada EdTech blog. Kalau pergi dekat EdTech blog ni, kita ada kategori assessment, e-learning, Office 365, Spectrum, teaching and learning dan sebagainya. Dan lagi satu, mungkin kita pergi ke EdTech blog dulu. Browser edit yang dulu main dekat sini akan ada refresh ni, refresh. Okey, atas ni ada menu dia dekat paling kanan tadi ada blog, klik kat situ. This blog is being maintained by Dr. Zahir dan juga edit team lah. Jadi kalau nak tahu berkaitan dengan Spectrum, ni kat sini. So dekat sini ada topik-topik yang berkaitan lah. Sebagai contoh ini, terini assignment in Spectrum. One of the module yang ada dalam Spectrum. One of the features lah yang ada dalam Spectrum. Terangkan bagaimana nak menggunakan module itu dan sebagainya. Sebagai contoh ini kan. Dan ini adalah satu satu platform yang UM subscribe. Kita link dengan Spectrum. Maknanya kalau student buat submission, assignment, mereka boleh semak ataupun student boleh semak dan lecturer juga boleh semak. Dia punya similarity. Sama ada student ni ada ambil mana-mana artikel dan copy straight away. Sistem ni boleh detect. Jadi bila dia submit student punya assignment, bila student submit assignment ke platform Spectrum yang menggunakan TEDxIn assignment, student dan pensyarah boleh lihat dia punya similarity. Dan in detail, dekat mana, section mana yang ada similar dengan artikel yang dah pernah dipublish sebelum ni. Dan sistem tu juga akan tunjuk percentage lah, percentage similarity. Kalau 100% TU, then 100% similar to existing resources. Yang lain, I go back. Boleh browse through lah kat sini. Think every almost every month ada artikel posted by Dr. Zahir. Ini question type in Spectrum. Yang ini quiz module. Macam saya cakap tadi, quiz adalah antara favorite lecturer lah. Favorite module yang lecturer gunakan untuk buat quick assessment. Maknanya kalau on that day student lecturer nak test the student kefahaman mereka berkaitan dengan topik yang diajar pada minggu tersebut, a quick way untuk mereka lihat pencapaian student adalah melalui quiz lah.
Tak ada multiple choices dan sebagainya. Short essay, long essay dan sebagainya. So yang kat sini, Dr. Zahir terangkan bagaimana modul ni berfungsi, macam mana nak guna dan sebagainya. Okey, lagi satu. Okay, this aside. Another very useful resource adalah model documentation tu sendiri. Okay, saya buka sini. Ini adalah macam user manual lah, macam mana nak gunakan modul-modul di di Spectrum. Again, I repeat, Spectrum based on module, model. Jadi modul-modul yang ada dalam Spectrum tu adalah modul-modul yang ada dalam model. Apa yang saya maksudkan adalah katakan quiz tadi kan? Kan saya nak tahu pasal quiz. Jadi dekat sini dia akan terangkanlah what is the quiz activity. Di sini ada macam quick video that explain how to use quiz and how this quiz is functioning. Macam mana nak set up. Jadi kalau sebagai pentadbir, kalau lecturer tanya, boleh ni direct them to page ni lah. Dan kebiasaannya memang EdTech ada buat training untuk lecturer lah. Bagaimana lecturer nak set up, bagaimana student nak guna pun diterangkan dalam documentation ni. Okay. So dia melibatkan quiz setting, building quiz questions, using quiz, and then daripada situ kita boleh buat analisis lah daripada quiz report. Yang ni FAQ, frequently asked question, kaitan dengan quiz module dalam Spectrum. Contohnya, how can guest answer module quiz? Yang ni lebih kepada student lah, macam mana student nak answer quiz. Jadi student boleh refer kat sini. Maknanya kita boleh directkan student untuk refer to this manual. Kalau tak ingat website ni, simply type in katakan quiz then followed by Moodle. Dan kita akan dapat banyak resources yang berkaitan lah. Most of the time yang the top result of the search tu adalah berkaitan dengan explanation given by Moodle platform tu sendiri lah. Macam ni. And remember to choose the correct version of the Spectrum. And macam yang ni, ini adalah version 4.0. Yang kita sekarang, I think Puan Tana, correct me if I'm wrong, we are using version 3. Either 3.10 or 3.11. 3.11, okay. Doktor. 3.11, okay. 3.11. Tapi basically tak banyak beza lah dia punya variation dia. Mungkin dia punya appearance nampak sedikit beza. Dia punya fungsi dia lebih kurang sama. So it detail out how to use the module. And kalau tak faham juga, from this search, you might see apa ni macam video lah. Let's say video. There are plenty of videos, short video that instructor ataupun student boleh rujuk. Dan katakan kita nak tahu pasal attendance. Sini diterangkan bagaimana attendance di Moodle boleh kita boleh guna. Lebih kepada admisi. Yang ni Puan Tana interested lah. Yang ni untuk download that apa ni the installation. Tapi as a user we refer to the documentation yang inilah.
Attendance ni maknanya lecturer boleh monitor kehadiran pelajar bila apa ni lecturer menggunakan modul ni. Maksudnya kalau saya pergi kat page Spectrum tadi. Biasanya kalau kita dah login dan memorize dia punya password dalam kita punya PC, dia akan automatically pergilah. Kita tak, dia tak tanya lagi the password. That's why just now I skip the that page, the screen, the password screen. Katakan kita pergi kat teaching and learning ground dashboard. Katakan saya nak, katakan ini tak ada lagi. Let me go all the way down lah. Sebelum tu kena turn edit on dulu. Saya nak cuba tunjukkan macam mana modul boleh dimasukkan dalam ni. Kan saya masukkan. Saya create a section. Ini section yang masih fresh, tak ada apa-apa lagi. Saya masukkan attendance. Dan saya buat SEM 1 22 23. Yang setting-setting ni boleh explore lagi lah kalau siapa yang interested to explore more, but for meantime I will simply use the default setting. I just create the name and then I use the existing setting and save. Okay. Once it apa ni dia wujudnya benda ni, kita akan pergi kat sini untuk configure lah sesi-sesi yang ada dalam semester tu. Maknanya kelas kita bil, hari apa, setiap hari apa, pukul berapa, kita kena masukkan kat sini. Jadi add session, dia senang je. Katakan every, ini hari apa, hari Jumaat kan, every Friday. Let me see calendar 28. Katakan every Friday. So, saya biarkan every Friday. Start pukul, katakan pukul 2. Habis pukul 3. So, kita gunakan multiple session ni. Repeat every Friday. Kalau kita tak repeat, dia kena buat sekali je lah. Maknanya on the next week, kita kena buat lagi, buat lagi, buat lagi sampai 14 kali. Kalau nak buat sekaligus, then you can use repeat every Friday, repeat every one week, repeat until, dan ini buah tarikh yang terakhir, week 14 lah. Katakanlah saya punya tarikh terakhir adalah 31 Disember. Katakan. Jadi dia akan create every week up to that date lah. And then student recording ni kita boleh katakan nak allow student to record on attendance. Kita boleh click on that and then add. So automatically dia akan add all the subsequent classes week after week. So automatically create. Maknanya nanti kalau student dah record attendance, dia akan nampak sini lah. Kita akan nampak ke sini. Kita akan siap di sini. Kita nampak all the student. Ini kita akan nampak. Ada dia. P ni ada ni. P, L, E, A. Ini masuk dia kat bawah ni. Present, late, excuse, absent. Jadi kita boleh buat analisis. Siapa yang datang atau tak datang. Itu attendance punya modul. So, apa lagi nak tahu? Modul apa lagi nak tahu?
So kita ada all participant ada berapa? Ada 10 eh. Ada soalan tak? Specific module yang nak explore ataupun any concern, any question yang nak ditanya? Okay, sejak tadi saya terangkan pasal quiz, sorry, pasal attendance. Attendance juga kita boleh pakai QR code. Macam mana nak enable QR code tu? Dekat sini. Let me go to the front page in DLG. Ini kalau by default tak ada lah. Katakan tak ada. Katakan tak ada. So, saya belum explain lagi pasal ni kan. Yang ini saya dah explain. Yang tengah ni dah explain. Yang tepi sebelah kanan ni belum explain. Sebelah paling kanan ni kita panggil block. Okay. Cara kita add block ni adalah menggunakan menu sebelah kiri ni. Bawah ni. Add block. Jadi untuk kes QR code tadi, kita pergi dekat add block sebelah kiri tu. Kalau tak ada, click on the burger button menu and then it will appear the list and then scroll all the way down under add block, click on the add block and then look for the module yang pun block yang kita nak masukkan dalam dia punya page. Katakan kita nak attendance tadi kan, okay. QR code, sorry, ini QR code. Jadi bila kita klik kat sini, dia akan appear dekat sebelah kanan sini. Dan saya lupa nak explain pasal navigation ni. Yang ada anchor ni, kita boleh bawa dia naik. Kita boleh ubah dia punya position. Ada dua cara nak ubah position tu. Satu, klik, jangan lepas, hold and then scroll up and down to the desired location lah. Another approach is we click one time and then release and then it will appear list ni. Katakan kita nak letak paling atas then kita klik yang paling atas lah. Kita akan pergi paling atas. Katakan kita nak letak paling bawah, klik lepas and then pergi paling bawah. Then dia pergi paling bawah. Ini sama untuk item-item dalam dalam list ni. Dalam apa ni, kita punya at the middle section. Katakan yang saya create tadi, saya create apa, attendance ni kan, kan? Dah duduk kat sini dah. Katakan yang ni lah. Yang ni saya boleh click hold and then switch the position. So I can rearrange dia punya content. Kita ada blog yang ni, blended learning status. Ini mungkin penting juga. Yang ini menunjukkan kursus tu blended atau tak. Dia berdasarkan bilangan resources. Minimum resources 8. Kalau kurang daripada 8, dia akan merah. Kalau 8 dan ke atas, dia akan hijau lah. Yang ini kursus untuk saya play around. That's why masih tak blended lah. If I add another activity, then this turn to green and then everything will turn to green. Dan bilangan kita punya beda. Cepat kan? Cepat. Cepat. Cepat dan dashboard yang saya tunjuk kat depan tadi, yang awal-awal tadi, dia akan reflect lah bilangan kursus yang katakan sebelum ni kita punya kursus merah. Kalau ada satu kursus yang just turn green, and this one will reduce by one, this one will be increased by one. Tapi yang ini di update I think every end of month. The end of the month. Setiap PTG ada dia punya keperluan dia lah.
Sebab tak pasti current KPI yang ada atau tak, tapi if kalau ada, these are the things that need to be achieved. Ini block to blended learning, blended status. So, dia ada tiga bahagian tu. Satu, resources. Resources ni macam file lah. File, course information. And then activities. Activities ni termasuk katakan group discussion dan sebagainya. Assessment, assignment, quiz. Bawah ni dia mention minimum requirement. Oh sorry. Dekat sini current status yang dari sebelah bawah ni adalah the required number. Sekarang ni as activity saya bawa ada satu. Saya perlukan another two untuk dapatkan tick, green tick for activities. Untuk assessment ni saya dah ada terlajak banyak dah, 16 minimum required tu. Itu untuk blended status. Yang lain-lain, this is announcement. QR code selalunya kita letak paling atas lah. Okay, go back to QR code. QR code dia type to a certain session yang kita, bukan session, certain class, sesi kelas yang kita buat tadi. So saya tak tahu sama ada in future this going to be automatically updated atau tak. For the meantime, lecturer kena buat manually lah every time. Puan Tanah, betul kan kalau saya silap eh? Betul eh? Betul. Every time pensyarah kena configure QR code ni dan pilih sesi yang berkaitan lah. Only then, student when the student scan the QR code, baru dia punya akan reflected to the corresponding week atau corresponding class. Macam mana nak tahu kita dah select betul atau tak? Senang je, pergi dekat front page tadi, dekat QR code ni, let me bring to the top. Sini, dia ada tulis kat sini. So yang QR code ni adalah untuk kelas ni, 30/12/2022, at 2 PM until 3 PM. Kalau kita ubah, katakan saya ubah, saya pilih 11:93 katakan. And then it change lah, 15:03. Tapi QR code ni has to be apa ni, sama ada current or future lah. Yang previous one, I think it cannot record lah. It cannot record. Kalau sebelum kelas yang dah lepas, lecturer have to manually edit the list. Maknanya, lecturer kena pergi masuk dekat sini. Dekat sini tadi. Pilih kat sini. Pilih sesi yang terlibat, katakan sesi ni. Dan klik. Ha? Katakan student ni datang. Tapi dia lupa nak record, and then lecturer boleh manually record it and then put a remark lah kat sini. Save. Then kalau kita pergi kat sini nanti, nampak yang ni dah ditanda datang and the rest ni belum. Dan a quick way for instructor to know how many student yang dah record during the class itself, dia boleh check dapat daripada sini. Immediately, he or she will be able to see which student who are not yet recorded the attendance. And even dia boleh cross check siapa yang cheating lah. Dan toward the end, sebagai untuk dapatkan percentage attendance, dia boleh gunakan ini sekejap, report. So daripada week 1 until week 14, kita
kita boleh dapatkan dia punya berapa hari student datang out of total day, out of 14 lah katakan. Dan daripada situ kita boleh see whether the student, kalau lecturer katakan dia nak bar student, then they can rely on this info juga lah. And then okay, itu saja saya rasa. Ada apa-apa soalan berkaitan attendance ni? Kita ada 4 minit lagi. Umur nak nak add another 1 hour ataupun macam mana? Terpulang pada Dr. Yazid. Satu lagi, ini attendance, saya dah tunjuk attendance, saya dah tunjuk upload file. Satu lagi mungkin quiz kot yang agak ramai instructor dan student guna. Kita pergi tengok quiz eh. Sebelum tu ada soalan tak berkaitan dengan attendance dan upload file? Chat. Ada soalan? Okay, kita pergi. Ya, saya tengok dekat course page depan ni apa part yang saya belum explain. Sudah. Sini saya dah explain pasal participant. Ini apa yang pakai. Okay. Tadi saya cakap bila kita click on our course, dia akan keluar topik-topik within the course kan. Tapi kat bawah tu masih ada senarai khusus kita lah sebenarnya. Maksudnya kalau kita nak jump to another course, we can use this link. And then of course, dia punya Fetch from Maya still there. Adblock still there. Site admin ni, I'm not so sure whether you have this or not. Then edit on. Okay, dekat sini top right ni ada macam gear icon. If you see that menu, when you click on that the arrow tu kan, you see apa ni, view menu there. Okay, yang ini adalah site punya setting lah. Maknanya your course page punya setting. Contohnya kalau yang paling atas ni, start dengan atas ni, edit setting. Untuk khusus ni, kita boleh edit dia punya tajuk. But not advisable kot tak edit. Ini tak boleh edit kot. Puan Tanah, ini tak boleh edit kan? Boleh doktor, tapi don't edit sebab kita fetch daripada Maya doktor. That mean it will be override balik lah. Okay. Yeah. Alright. So normally yang kat atas, kat sini kita nak edit yang ni je, yang ini, yang course format. Kalau banyak lecturer pakai khusus tu, I suggest to use flexible section format. Kalau single lecturer saja, guna topic format. Lain-lain yang kita tak ubah. Kecuali yang ni satu lagi. File upload pun besarnya. By default, I think the size is about 20 MB lah. Katakan ada group yang nak upload file more than that, then you can edit here kat sini. Ni quite common issue juga lah. Tapi 1GB, kalau you letak 1GB tu is too big lah, nanti ada issue on storage side. I suggest to put maybe 50MB. Every single file uploaded by student cannot exceed this file, this size lah. Save and display. Itu yang menu yang pertama, yang atas sekali. Next. Tak sangat pakai. Another apa ni, menu, that another option
another features lah, features that the lecturer might want to use is restore and import. Maknanya kalau lecturer end of semester and the lecturer can perform apa ni backup lah, backup of the course content. Of course PTM ada buat backup juga, but if the lecturer itself would like to create their own backup, then they can use this one. Ataupun kalau lecturer nak buat certain play around with the course content and then want to revert back to the previous one, they can make use of this. Tapi tak ramai pakai ni. Let's see more. Kat bawah tu ada more tadi kan. When you click more, then it goes to the what's it mean? Saya nak tunjukkan pasal group ni. Yang ni. Group. Yang ini quite frequently lecturer akan gunakan dan student pun. Student tak gunalah. Student just get involved with the grouping. By default, apa ni, PTM akan ambil group daripada Maya. Maknanya kalau ada dua group, then ada group 1 and group 2. And then, appended to that group name, ada sesi lah. Kalau saya boleh tunjuk mungkin dekat kursus yang sebelum ni. Let's try this one. Not sure I can. Yang group tadi, ada dua cara nak pergi kat situ. Satu boleh pergi kat participant and then dekat sini. Pun boleh. Group. Tapi cara ni lebih senang lah. Satu lagi pergi dekat sini. Sorry. Satu lagi yang guna this link. More. More and then users. Group. Okay, by default, yang ini adalah default group given by PTM. Then if you want to further break down the group member, then you can create your manual group lah. Cuma lagi yang macam Puan Tana cakap tadi, kalau dia kick out, most likely group yang kita create tu akan tak nampak that student. You have to re-invite the student. But the default one, the one that created by PTM should always sync to the Maya punya data. So when you click, this is group 1, which is group 1 in the Maya. So you see all the student associate to that group. And then this one group 2. Yang lain ni adalah group yang we manually create. How to create a group? Katakan kita assign to this group 1. And then you want to further break down the the student within that group. You can create group lah. Ini, create group. There are three ways of creating group. One is manually create. And then auto create, and then the other one is import group. Create group manually macam biasalah, klik yang tu dia akan tanyalah group nama apa dan sebagainya. Kalau kita pergi ke auto create group, then you can tekan GP. Di sini dia ada macam guide. To know detail how to use each of this module, you can refer to the module manual. Contohnya kita nak tahu pasal group kan. Ini grouping. Ini group. So it details out how to use the group, how to create a group. This one creating group. So we can auto create group. Macam contoh ni, kita boleh buat group add. And then dia boleh automatically kata-kata kita nak
create three group. Group F, it will create group A, B, C. The group hash, it will appended by number lah, group 1, 2, 3. Contohnya, saya buat. I go back to the page tadi. Tadi, ini kan. This is manual right now. Saya pergi auto create group. Okay. Kalau add maknanya akan jadi ABC sampai bilangan yang kita nak. Go group. Tekan saya nak buat 5. Nanti akan automatically GP1 until GP5 will be created. Allocation of members, siapa yang masuk tu kita boleh pilih random, kita boleh pilih kalau no allocation it just name lah, tak ada nama, tak ada participant. Let me create random grouping, saya tak buat lagi, so kita boleh tengok lah preview. So dia akan create macam ni random group A sampai saya minta tadi 5 kan, 1, 2, 3, 4, 5 and then these are the student. Katakan saya nak assign sendiri, will make it no allocation lah. Then saya preview. So dia akan create A, B, C tapi tak ada member. So anda cuba boleh create group this way lah. Apa lagi? Group, I just explain about group. Because why we need group, because if you want student to do their assignment in group and then submit in group to the spectrum, so this is one of the best way to handle that. Then to go to the group menu just now, you go to participant. I think this is the best way lah, easiest way. Go participant and then here and then group, and you straightaway goes here. Just now I created but I did not apply, that's why it is not take into effect. Okay, things highlighted by Puan Tana. Setiap semester lecturer perlu update page course supaya student tak confused sebab yang item yang sebelum ni masih ada di situ. So apa yang berlaku, katakan kursus tu start daripada 2000, daripada year 2000 tu sampai sekarang, kalau lecturer tak pernah padam content, dia akan get accumulated year by year. So that's why very important instructor to update the contents. Don't worry about the content because all of them are apa ni, archive. So feel free to delete the content because they are archive. But student akan confused bila nampak banyak sangat. One of the way to not confusing the student, you can hide lah. Saya lupa nak tunjuk hide function di sini. Okay, sebagai contoh eh, lecturer kalau tak hide, okay, kalau tak hide student boleh nampak ni. Mana yang tak hide student nampak? Okay, let's see the how student sees the page. Saya pergi ke sini, saya switch role as student. Ini student nampak. Katakan saya hide section yang besar ni. I go back to the instructor role and then I hide this content. Need to turn edit on.
by going to hide this content. Nampak mata ni, click hide. When I click hide and then refresh, sepatutnya ada simbol hidden. That one is hidden. If you go to the switch role to the student, student dah tak nampak yang tadi, nampak dah disappear. So two ways lah, one completely delete the item and then the other one is hide. I prefer delete because as instructor you will see all. When I change to instructor, I see this one and then it will distract my attention lah. So better those that you are no longer using, delete that content. Apa lagi? Berkaitan dengan grouping tadi, katakan kita nak go down. Let me go back to the DLG punya page. Teaching and learning ground, this one. I said I would like to control the section. Let's say this section, let me create another one. I can create another section. Ini fungsi group lah. Okay. I said only for one, for group one, and another section. This is and then you can go to the edit and then change the restriction access. Yeah, restriction group, and then we choose the group. Let's say group A lah. Is it one and two? We choose group A. So this is group A. By this way, student in group other than group A, they will not able to view this content, any content that falls within this section. That might be useful if you want them to work in group and then not seeing how the others doing lah. But if you want them to allow them to see but not edit, there's a way to do setting on that as well. And then again over here we can hide the section. Kalau let's say this is no longer used, and either delete or hide the section lah. If I hide, let's say I hide this section, and then as student, it's hidden now. As instructor, you see it, but you know that it is hidden from student because it is grayed out and then indicated by that statement hidden from student. And then when you go, and then as a student role, student, you tak nampak dah yang tadi. Disappear. Group A disappeared. You only see group B because group B was not set to hidden. Maaf nak tanya. Okay, ada satu soalan.
me address the last one first. Maaf nak tanya, ni isu maklumat di Maya yang open untuk pelajar semester dan term. Khusus yang sama, occurrence dalam sistem sama, jadi grup pelajar tersebut bergabung di spektrum. Macam mana penyelesaian untuk perkara tersebut? Saya baca sekali. Maya yang open untuk pelajar semester dan term. Okey. Khusus yang sama, occurrence dalam sistem sama, jadi grup tersebut bergabung di spektrum. Macam mana? Okey. Kalau this is the case, I'm trying to address the question yang kat sini by Nur Syazwani ni. Isu untuk khusus yang open bagi pelajar semester dan term, khusus sama, occurrence dalam sistem sama, jadi grup tersebut bergabung di spektrum. Macam mana penyelesaian itu? Kalau kalau instructor tu boleh kena pasti pelajar tu, instructor boleh manually regroup the student lah. Group ni maknanya create a new set of group and then assign the student. Ini cara utama. Cara utama ni agak mudah lah, tapi have to do manual work. Cara kedua, lecturer akan create auto select group, tapi student kena pilih the group lah. Let me get the right term for that. Siap. Let me change back to normal role. Sekejap tadi. Kena edit on dulu. Sorry. Kena edit on. And out the module. Yeah, sorry. Nama dia group choice. Ini option kedua, group choice. Manually create regroup ni macam saya cakap ajar tadi lah. Boleh buat manual. Manually regroup. Great. Ini macam saya tunjuk tadi. Yang pertama ni. Tapi lecturer kena manually drag and drop the student to the created group. Nak create group tu sendiri, student lecturer kena buat sama ada manual ataupun create group. Create auto create group yang saya nak tunjuk macam mana automatically group A, B, C ataupun group 1, 2, 3 created. Itu auto. Import ni import daripada Excel lah. Boleh refer to manual. Cara kedua ni yang saya refer tadi kat sini, group choice. Ini group choice. Oh, ini group choice. Okay, group choice ni lecturer akan createkan, katakan lecturer nak buat 3 manually regroup. PTM dah bagi katakan ada dua group by default, tapi dua group tu bercampur kan, ada sistem yang semester dan term. Katakan lecturer tu nak split the student, and then the way to split
lecturer boleh buat manually, cara utama ni. Cara kedua, lecturer create group choice and then student kena, student punya site, student have to login and then pilih group dia. Ini group choice lah. Refer to the apa ni manual tu, how to use group choice. Maybe I can quickly show you how to use this. Let me see whether I, so far I've addressed the question tak. Ada feedback tak? Dia dah buat manually, but once dia keluar dan masuk semula, group tersebut bergabung semula dan jadi double. Tak boleh ke sistem auto asingkan sebab ianya adalah term dan semester. Yang ini, I think kalau auto daripada ni, ini perlu Puan Tana lah. Puan Tana ada, ada cara kan? Doktor, I just tambah sikit doktor. Satu, sebab group tu dia baca daripada occurrence daripada maya. So, memang kalau group satu, sesi kemudian semester yang belakang tu memang yang tu standard naming dia untuk grouping. So, kalau lecturer nak buat group sendiri, biasa group A, group B. So, jangan guna group satu, group dua lah. But anyway, nanti dalam group satu dia akan ada semula sebab cron kita jalan every night. So unless I stopkan cron tu, dia takkan update group lagi, members lagi. Contoh tapi macam yang manually, manually created tu dia tak kacau lah kan? Dia tak kacau, tapi group satu tu akan adalah members tu. Sebab dia kan ambil daripada maya, dia update. So another so, cara, name, the name tu kena pilih name yang tak conflict dengan the one auto created by Spectrum lah kan? Betul, tapi grup satu mungkin lecturer tak nak pakai yang grup satu dah lah sebab grup satu kan dia dah gabung dengan yang term dengan semester. So mungkin dah create tapi kena manually pilih. Lagi satu, I would suggest either dekat maya, contoh dalam term tu dah ada grup satu, grup dua. Grup dia tak banyak rasanya dalam term. Contoh dalam term tu ada grup satu, grup dua. Mungkin semester buat 3, 4, 5 ke macam tu. So jangan guna balik grup 1, grup 2. Yang itu another way lah. So that sorry, yang yang, yang last tu tak dapat. Apa maksud dia? Contoh kan dekat term tu, kita dah ada grup 1, grup 2. Okeran 1, okeran 2. Untuk yang semester pula, jadikan dia 3, 4, 5 contoh. Tak payah grup 1, grup 2 again. Sebab dia grup 1, grup 2 dia gabung sini. Sebab dia detect yang tu adalah grup 1. Ini masalah nama lah. The naming. Masalah nama. Betul doktor. Okay. Yang itu ataupun yang itu, yang itu yang, yang the best lah. Tapi hari tu masa discuss dengan Dr. Zahir, Dr. Zahir ada ajar jugalah macam mana guna flexible section tapi untuk restrict access code yang tu. I see. So basically kalau daripada maya itself, mungkin naming group tu boleh lainkan daripada term lah. So itu yang the best solution kalau kalau nak, nak buat. So that kita terus boleh tahu yang 1, 2 adalah daripada term, 3, 4, 5 daripada semester ke macam tu. Okay. So yang contoh yang macam nampak kat skrin ni sekarang ni, group 1 ada appended by 2020 tu kan. The other one appended by term. These two is considered two groups ataupun one group? Dia one group. Contoh macam group 1, 2020. Ah, yang itu created so, by cron. So dekat sini ada 1, 2, 3, 4 group lah sebenarnya. 3, 4 groups, correct. Tapi dalam term tu dia dah ada dua group. Macam group 1, group 2 tu kan term kan. Yang ni lecturer create sendiri. Yang group 1 dalam bracket term 18 orang tu lecturer create sendiri. Oh, dah cekrit sendiri. Tapi dia subset kepada grup satu sekarang. Sebab walaupun lecturer dah buang contoh. Lama. 18 orang tu dah buang, dah masukkan dekat term kan. Bila cron run balik, dia akan masukkan semula dalam grup satu. I see. Sebab grup satu term tu masih maintain. Tapi grup one tu dia akan always refresh. Okay, got it. Betul. Got it. So, itu yang masalah lecturer sekarang. So
yang Ada cara tak PTM boleh asingkan those who are in term? Tapi okay, yang sekarangnya boleh asingkan dekat Maya je lah doktor. Nama nama grup saja. So group of dia, dia dalam Maya tu dia kita detect dia occurrence 1, occurrence 2 macam tu. So I would suggest letak untuk term tu 1-2, kemudian untuk semester tu 3-4-5. See which one comes first. Mungkin kalau semester datang dulu, maybe 1-2-3 tu dekat semester, kemudian 3-4 untuk term ke macam tu. So dekat, dekat Maya sini lah, kita boleh update. Dekat Maya. So dekat sini dia akan masukkan dalam different group lah. So kita akan tahulah yang ini adalah untuk that's mean, student. That's mean classification of the apa ni of the student ke grup mana kena start daripada Maya lah. Betul doktor, sekarang. Sekarang, in future? In future kalau kita nak, unless dalam grouping tu kita masukkan, sebab sekarang kita detect 1-2 saja, kita tak detect whether dia term ke dia semester ke, kita tak detect. Can PTM make it able to detect and then split, boleh tak? Naming group tu akan bertukar lah. Contoh macam semester dia jadi S1 ke, term dia jadi T1 ke, so dia akan jadi macam tu, tapi not so soon lah. Okay, okay. But for immediate action, immediate solution immediate is to create kena buat dalam unique Maya group name lah. Betul. Okay, tengok. Hope that answer the question. So immediate lagi satu action. Jadi choice lain, sorry ada soalan dalam dalam group doktor. PTM untuk edit occurrence, kami tak boleh edit occurrence. Yang itu rasanya daripada SKP. Daripada SKP, dia antara SKP dengan faculty. Yang ni dah address lah question ni by Muhammad Farhan. Belum. Macam mana nak gabungkan khusus, khusus sama, cuma kod berlainan. Admin tak boleh edit profile instructor ke? Jikalau page instructor tidak dapat edit themselves. Edit profile instructor. Oh tak boleh. Sorry, I answer number one dulu. Macam mana nak gabungkan kursus? Yang ini boleh hantar email kepada saya lah. Saya akan setarakan dua kursus tu. Sebab ada yang kod lama, ada yang kod baru. Tapi dua-dua kena offer. So kita boleh gabungkan dia. Dan dia akan jadi satu instance lah dalam spektrum kan? Dia akan jadi satu instance, betul. Dua-dua untuk semester tu kena offer lah. Kalau tak, dia takkan update. Kalau dua-dua offer semester ni, kemudian following year, kita memang dah gabung. So following year, I tak kacau dia. Following year, kena beritahu saya semula kalau untuk perlu di-split kan. Okay. Kalau tak, dia akan sentiasa cari untuk gabungkan dua kursus tu. Alright. Okay, so macam mana nak add semua participant yang kursus A ke kursus B? Tak perlu dah kalau nombor satu dah buat, nombor dua tu automatically dia akan gabungkan. Kalau I dah gabungkan kursus, kursus A dengan kursus B akan jadi gabung sendiri. Itu soalan kan, dia kaitankan satu dengan dua. Okay, so nombor tiga, admin tak boleh edit profile instructor sebab daripada faculty kalau minta untuk masuk sebagai admin ke spectrum, saya akan bagi untuk faculty itu saja. Contoh admin daripada faculty science minta masuk untuk ke spectrum, the manager role, saya akan bagi untuk faculty science saja. Faculty lain tak boleh kacau sebab profile ni dia, what you call that, dia main, dia bukan by faculty. So memang tak boleh edit profile lah. Student profile ke, staff profile ke, have to come back to kami, JTM. Okay. So, itu next satu question. Next question tadi, Puan Sazwani rasa dah, tadi dah, I dah beritahu yang tu antara faculty dengan SKP. Okay. Soalan dua lain. Lain pun? Soalan dua lain. Dua lain ke? Sorry. Atau sama, macam mana nak add semua participant yang kursus A ke kursus B? Okay. Dia tak enroll kursus B, macam mana nak ambil kursus B? Kalau nak tambah, dia cron, dia akan remove. Contoh semua participant yang kursus A,
kita masukkan ke kursus B, tapi student tu tak register kursus B dalam Maya, kurang jari dia akan buang. Dapatlah. Ha, dia akan buang nama yang tak register dalam kursus B itu. Dia akan masuk balik ke A. So apa-apa kena ubah dekat Maya. Boleh clarify sikit tak? Kenapa nak buat macam tu? A masuk ke B? Tak ada. Soalan yang kat atas ni dah jawab belum? Lain tu rasa yang dah jawab. Untuk archive when it will be recorded, archive ni every end of semester kan, Puan Tana? Betul, Doktor. Sebelum saya prepare spectrum for new semester, saya akan buat archive dulu. Kita that's why kalau that's why kalau tengok archive tu, you can select based on semester kan? Betul, Doktor. So backup tu when it will be recorded ya, okay, ni answered. Setiap semester lecturer perlu update page khusus tu. Okay lah, dah. Ada lagi. So yang tadi ada untuk immediate lagi. Ada soalan lagi? Soalan dua saya tu maksudnya semua participant khusus A sama dengan khusus B. Nak add semua participant ke B kerana melalui peti yang ke semua participant khusus A sama dengan khusus B. Tak. Nak add semua participant ke B. Khusus B tak di offer ya. Kalau khusus B tu di offer, memang participant dah auto masuk ke dalam khusus B. Kalau participant ada, maksudnya kalau ada student register dalam khusus B, dia memang dah auto masuk. I still tak faham juga. Saya pun tak faham. Nak add semua participant ke khusus B itu. Sepatutnya khusus B itu kalau di offer, kalau student ada register, dia dah auto masuk ke khusus B. Unless faculty create sendiri khusus B itu separately, dia tak ada di dalam Maya tapi nak guna khusus B instead of khusus A. Ha, kalau macam tu memang kena buat satu-satulah. Maksudnya kena pergi enroll, kemudian add. Tapi we usually don't advise lah, walaupun admin yang kita bagi permission untuk add faculty will be able to do that, tapi we don't suggest lah sebab sebab apa-apa kita still refer pada apa yang di offer di dalam Maya. So we don't suggest admin create sendiri di khusus tu unless ada strong reason lah kenapa perlu ada. Because every courses that been created actually based on the course offered in Maya lah, kan? Betul doktor, betul doktor. Hanya macam adapt akan ada khusus-khusus sendirilah sebab nak guna untuk train pensyarah kan. So yang itu memang tak ada di dalam Maya tapi ada di dalam spectrum saja. Sebab yang tu dummy course untuk beri training kepada instructor. Tapi selain daripada tu, untuk yang lecturer tu we don't usually suggest lah. Oh ada contoh. So we advise lecturer not to delete untuk end of exam ke? Contoh macam ni. Tengah taip contoh doktor. Kejap doktor. Encik Farhan tengah taip rasanya. Okay. Ini ada snapshot ni. Salam sejahtera, mohon masukkan nama pelajar dalam khusus statistik. Yang ini saya dah solvekan isu ni. Kalau kalau tengok this issue has been resolved. Yang ini adalah setara, khusus setara. So memang statistik 2 ke dalam EIA 1006 tu, yang ini adalah dua-dua khusus ni perlu digabungkan. So saya sudah gabungkan. Kalau kita search di dalam spektrum sekarang pun dia akan appear sebagai satu khusus. So sama ini juga macam soalan satu lah. Ya? Yeah? Ah betul sama doktor. Macam soalan satu. Betul doktor.
So untuk yang nombor dua, statistical method, yang ini pun sama sebab sekarang kan ekonomi kan dah tukar kepada AA, kod PTJ dia AA. So sebelum ni E, subject starting with E, sekarang dia jadi AA. So whereas dia khusus sama. So yang ini pun khusus setara, saya sudah gabungkan juga. EIA 1006. Oh, okay, nah, cuma nak tahu steps. Steps tu memang skrip yang kena buat Encik Farhan. So memang perlu hantar kepada saya. So saya kena masukkan dalam skrip juga untuk dia gabungkan dua khusus tu. So okay, permohonan untuk gabung ke khusus, permohonan untuk gabung ke khusus, special request lah to PTM kan? Betul. Address, yeah. Either address boleh to... masukkan dalam helpdesk, boleh masukkan dalam helpdesk juga, tapi it will come to JTM lah. Kami lah PTM. So they will direct to the apa ni spectrum and then under Puan Tana punya team lah kan? Betul doktor. So ini khusus yang tadi tu memang dah disetarakan. Ini contoh macam how khusus setara appearance lah, how it looks like. Hmm. Dia akan gabung. So student semua, participant semua dah masuk ke sini lah. So, kita tengok kat sini, participant semua dah gabung lah. Tapi dua-dua khusus. Tak ramai 8. Tapi dua-dua khusus kena di offer for that particular semester. Dua-dua kena ada dalam maya. Dua-dua kena di offer in that semester. Kalau satu di offer, satu tak di offer, kena minta saya separatekan khusus tu. Dia nanti participant list tu dia takkan update. That's mean next semester they have to tell PTM again lah that the if the course is not being offered kan. Ya, kalau satu khusus saja diguna. So perlu beritahu saya, mungkin dah tak pakai dah EIA, EIA ni, mungkin dah pakai AA something, AAIA ke. So mungkin AAIA tu dia akan masuk lah, so mungkin khusus ni tak dimasuk. So boleh, kita boleh biarkan ataupun kalau nak splitkan dia pun boleh beritahu saya. Okay, ada lagi soalan? Yang atas-atas ni semua dah jawab kan? Atas tu mostly I dah jawab setahu saya. Untuk semester lecturer memang perlu upload new file kan? Any feature they can duplicate from previous semester. Okay, nak jawab soalan ni by Muhammad Reza ni. Kalau content tu sama, then it will appear again lah. Sebab dia carry forward. Apa yang berlaku semester sebelum ni akan dibawa ke semester berikutnya. Kalau content tu sama, and then tak perlulah. And of course, you need to name the file ataupun subsection tu properly lah, so that it looks updated on the student side. Hope that answer the question. Item lama masih ada, tapi we suggest lecturer to update it. Kalau tak pakai, delete so that the spectrum page tak look messy lah. Okay, ini dah jawab. Okay. Apa lagi ya yang belum di cover? Puan Tana, ada important thing that need to be covered here? Mostly I rasa doktor dah, and during my explanation pun I dah. Oh, okay, ada lagi satu. This semester saya terima dua kot kes macam ni. Actually, kes gabung ke? Satu subjek. Ada satu subjek dalam maya, satu khusus. Occurrence ada dua contoh. So lecturer ada minta untuk jadikan dua instance di dalam spektrum. Contoh dia, contohlah SIO 1001 contoh. Dia SIO 0101 dekat maya ada dua grup.
Grup 1 diajar oleh lecturer lain, grup 2 diajar oleh lecturer lain. Tapi dekat spektrum, dia akan appear sebagai satu dengan dua grup. Sebab dia satu kursus saja. Tapi ada, saya diterima juga request daripada lecturer untuk pisahkan supaya SIO 101 tu dia jadi dua. Satu untuk grup 1, satu untuk grup 2. Yang itu memang tak boleh lah. Memang kalau dekat maya tu satu, dekat spektrum dia akan appear satu, grup dia akan jadi dua. Okey. Untuk untuk address masalah tu, itu yang saya mention sebelum tadi tu. Lecturer boleh pakai fungsi ni lah yang tadi. Let me show edit setting ni. Pergi kat khusus tu, pergi kat edit setting. Ini dekat layout ni. Dia punya appearance ni, course format. Jangan ambil topic format, ambil flexible section format. Bila ambil flexible section format ni, lecturer boleh split lah. As apa ni, seolah-olah spektrum ni ada dua section. Sebab biar saya bawa ke bawah ni, turn edit on. Mana saya punya scroller ni? Turn edit on. First thing kena do the setting yang macam saya buat tadi. Then once that thing is done, kita boleh nampak macam ni. Saya buat baru as section. Ini katakan ini semua ni adalah untuk lecturer 1. Dan semua ni adalah lecturer group 2. Okay, ini nak address khusus yang ada beberapa group dan diajar oleh beberapa lecturer. Jadi boleh guna kaedah ni lah. Jadi dekat sini boleh add activity resources. Ya, ya. Kat sini add subsection. Ini boleh jadi yang ini week 1 submission, ini week 2 of that particular lecturer group. Kita boleh tak who's teaching group 1 tak boleh masuk ke group 2, boleh ke kita buat macam tu? Boleh walaupun mereka dua-dua adalah instructor dalam kursus ni. Oh, lecturer. Kalau instructor memang dia boleh masuk lah. Unless... tapi isunya sebab lecturer yang ajak grup 1 tak nak lecturer yang ajak grup 2 tu masuk. That's why Selalunya kita nak restrict student. Macam tu. Selalunya kita nak restrict student. itu kena dia dengan head of department lah. Kenapa tak nak share? Okay, doktor. Sharing is caring. Tapi it's always one way, I think. That's why there's some issue lah. Memang nak restrict lecturer. So, kita keluar. So, yang, macam ni lah. Ni. Oh. Sorry, yang ni silap. Ni silap, delete. Saya nak tunjukkan dia punya appearance tu. Yang ini. Okay. Lecturer ni pun dia boleh buat macam yang sama. Add subsection. Ini width. Dan add subsection. Week 1, week 2, week 2. Kalau nak buat announcement attendance kat sini dia boleh buat. Dalam ni. Dan dekat sini atas kali ni kita boleh restrict hanya untuk group yang kita consider tu lah. Katakan group 1 ni kan, ini semua group 1 saja. Then
So yang ini hanya those in group 1 ada access to this content. Dia tak perlu, tak perlu repeat lagi nak buat configuration ni, sebab all everything underneath this section will follow this rule. Same thing for this one kat sini, and then restrict access, add restriction, hanya group 2. So I create, I use the group that been created by PTM tu lah, auto created. So what happen kalau group member daripada sini, dia tak nampak yang ini, ini tak nampak yang ini. Cuma lagi instructor tu lah, Puan Tana. Unless there is another level of admin that can hide, satisfy that requirement. But instructor memang nampak semua, Doktor. Full full permission untuk khusus dia. I think boleh kot. Now, let me see. Restriction tadi. Restriction. User profile. Kena explore lah yang tu. But I don't think that is necessary. There is a possibility tu untuk setting tu, tapi tak tahulah boleh ke tak. But as of now, this is how we do lah, the normal practice. Ada soalan lagi tak? Any feedback from those who post the question? Oh, Puan Tana yang cakap tadi kan? Sorry, tadi Encik Riza tanya whether so we advise lecturer not to delete file until the beginning of new semester lah, ya, takut nanti tak recorded dalam archive. Betul, so biasa bila dah masuk new semester baru lecturer update page. Aha, yes, lah. Correct. Cuma kalau lecturer tu berubah. So kalau this semester lecturer A yang mengajar, next semester lecturer B. So lecturer B akan nampaklah semua yang lecturer A dah upload tu. So just nak bagi tahulah. So takut lecturer A lepas dah masuk new semester, sebab bila kita fetch from Maya, nama lecturer A tu dah tak ada dah. Sekarang dah nama lecturer B. Lecturer A memang tak boleh masuk khusus yang dia pernah ajar tu. Si. Sebab pernah juga lecturer nak delete semester. Jadi kalau nak the problem bila dia delete, bila kita check archive, katakan untuk purpose of accreditation process, katakan takkan ada lah record tu. That's the issue. Yeah, betul. So only delete after semester begins. At the beginning of semester, not end of semester. If not, then the content will not be punya archive. Soalan lagi? Kalau tak ada, kita wrap up lah. Tadi slide. Page mamanya. Sekejap, I flip through. Satu lagi saya lupa nak mention, kita ada FAQ. We are developing FAQ. If any frequent asked question, we develop that in the spectrum itself. If you first go to the landing page, go to all the way down. Let me open.
kat bawah sekali tu ada link to down below here there is a link to Spectrum FAQ. So frequently asked question will be available there. Bagi contoh katakan lecturer tanya macam mana nak create attendance. So we create either in form of description in text ataupun in graphical explanation like this. Contohnya ini how to create attendance kan. So that's the flow lah. How to create attendance and how to enable QR code to edit on an ad block. And then you see that. Ini macam mana nak set the upload file size macam yang saya explain tadi. So this is a graphical explanation how to do that. Okay, so far we have covered all the things required. We have explained on how on the Spectrum, what the Spectrum is all about. It is a learning management system and then it has a link to the other platform in order to get dia punya content, student lecturer and so on. And then we explain about the use of help desk. And then we address Q&A question. Any other thing? If not, we conclude. And then I believe Umu have included the feedback form as well as the attendance in the meeting chat. Please apa ni, minta bantu sama-sama kita apa ni, siapa yang hadir tu rekodkan kehadiran dan juga berikan feedback untuk further improvement. Dan apa ni, sesi ni adalah di dirakam, di record dan akan mungkin puan-puan mungkin Umu dan Linda boleh edit, make it compress yang masa break tu mungkin boleh delete and then we post into our website lah. And then I believe this the chat history ni will be available in kita punya MS Teams kan, so you can come back and then have a look on the response. Okay, I think with that we stop here. If no more question, we stop here. Thank you very much for your attendance. Thank you Umu, Linda, and juga Puan Tana. Thank you very much. Thank you, Doctor.